dua perangai, dua sifat, tak kiralah pendakwah ke, penceramah ke, siapa pun, dua perangai ini boleh menghumbankan seseorang ke dalam neraka Allah dalam keadaan yang sangat menghinakan. Allah Subhanahu wa taala ada berfirman di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu memperkatakan apa yang kamu tidak melakukannya? Amat besar kebencian di sisi Allah kamu memperkatakan sesuatu yang kamu tidak melakukannya. Surah As-Saff ayat 2 sampai ayat 3. Surah As-Saff ayat 2 sampai ayat 3. Baik. Ayat ni kalau saya tak perjelaskan pun, kalau saya tak perincikan, saya tak ulas sangat pun, tuan-tuan dah boleh faham. Allah SWT sebut apa? Wahai orang beriman, kenapa engkau cakap sesuatu yang kau sendiri pun tak buat? Engkau sendiri pun tak buat. Dan amat besarlah, kabura maqtan indallah, sangat besar kemarahan, kemurkaan di sisi Allah untuk orang-orang yang dia cakap sesuatu yang dia sendiri tidak melakukannya. Bahasa mudah kita hari ini kita selalu sebut, kita katakan cakap tak serupa bikin lah. Cakap tak serupa bikin. Awak cakap dengan orang buat itu, buat ini, jangan itu, jangan ini. Sendiri pun tak buat. Sendiri pun langgar hukum agama. Macam mana? Jadi ini merupakan satu teguran untuk saya juga yang bercakap dan semua sekali kawan-kawan penonton-penonton, jangan jadi orang macam ni. Kita hanya pandai menutur kata ayat bicara, manis di mulut dan lantunan ayat lidah kita menyedapkan hati para pendengar. Namun hanya Allah Ta'ala saja yang tahu kita ni bagaimana. Sebab itu salah satu daripada sifat yang kita nak minta hindari adalah sifat munafik. Orang munafik dia punya zahir luaran. Maknanya dari sudut pandang luar dikagumi orang. Ayat bicara, lontaran bahasa memukau orang. Orang kata bersemut, manis mulut bila dia bercakap. Akan tetapi bila dari sudut amalan sebenar, fi qulubihim daghlah, dalam hati mereka ada rosak. Jiwa dia tu ada sesuatu yang tak kena. Dia bukan kerana Allah. Dia orang panggil apa sekarang kan, zaman packaging, zaman packaging, luaran. Oh, nampak luaran cantik, maka kita menghukum, kita kata oh ini dalam mesti cantik. Belum tentu kan. Maka sebab itu kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala dijauhkan daripada sifat nifaq. Orang munafik ni jangan dijauhkan, kita jangan perangai macam tu. Lagi-lagi pula jenis cakap tak serupa bikin. Baik, dalam kesempatan kali ini saya juga nak menegurlah diri saya sendiri dan semua sekali sahabat-sahabat yang menonton di luar sana, tak kiralah pendakwah, penceramah, apa jua platform kita, yang penting dakwah tugas kita bersama. Tapi dalam rancak, dalam kegairahan kita berdakwah, berpesan, mengajar, mengajak orang, kita jangan lupa tentang satu perkara. Apa dia perkaranya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan, yang mana ini merupakan satu ancaman untuk kita renungkan bersama. Dari Abu Zaid Usamah bin Zaid bin Harithah radhiyallahu anhuma berkata, saya mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yu'ti birrajuli yaumal qiyamati fayulqa finnar fatandaliqa aqtabu batnihi. Nabi bersabda, didatangkan seorang lelaki pada hari kiamat, lalu dilempar dia ke dalam api neraka sampai
terkeluar usus daripada perutnya. Dahsyat ni, maknanya lontaran, lemparan yang sangat dahsyat sampai terkeluar isi perutnya, lalu dia pun berputar. Fayaduru biha kama yadurul himaru birraha. Dia punya dahlah dilempar ke dalam neraka, pecah keluar isi perut dia punya usus terburai, berpusing pula dalam neraka itu bagaikan keldai yang mengelilingi untuk kisaran gandum. Dulu kan tak, yalah, orang dulu mana ada blender lagi, kan pakai keldai pusing tu. Dan lantas penghuni neraka berkumpul dan bertanya. Maknanya ketika saat dia dilempar tu, ada penghuni-penghuni neraka yang lain pun ada menyaksikan peristiwa yang pelik sangat tu. Siapa ni? Mamat mana ni? Dilempar masuk dalam neraka, berpusing terburai usus perut ni. Siapa ni? Kemudian ditanyakan kepada maknanya penghuni neraka tu tanya. Fayaquluna ya fulan malaka. Hai fulan, kenapa engkau sampai macam ni? Kenapa engkau sampai macam ni sekali? Maknanya penghuni neraka lain pun ada azab-azab masing-masing. Tapi penghuni neraka yang baru dilempar masuk dalam neraka ni dahsyat ni. Teruk semua nampak. Kemudian, apa jadi dengan kau ini? Maka kata dia, dan mereka juga menyebutkan, alam takun ta'mur bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Bukankah kamu ni, maknanya yang baru lempar, yang dilempar masuk dalam neraka tu, burai si perut tu, dia orang tanya pada dia, kamu ni bukan kamu ke dulu yang menyuruh kami melakukan perkara-perkara kebajikan, benda-benda amal-amal soleh, benda-benda baik-baik ni, dan bukan kamu juga ke watanha 'anil munkar, yang mencegah kita semua daripada melakukan kemungkaran? Maknanya apa? Orang yang dilempar masuk neraka ni bukan orang biasa-biasa. Bukan orang biasa. Di kalangan siapa? Barangkali dia adalah pendakwah. Mungkin dia juga adalah penceramah mungkin. Dilempar dan orang yang mengelilingi dia itu familiar. Macam kita macam kenal lah. Entah mungkin dia pernah datang surau kita ke, dia pernah datang masjid kita ke, dia pernah datang rumah kita ke, ataupun dia pernah berdakwah di mana-mana. Kita nampak dia. Ini orang yang suruh kita buat baik, orang yang mencegah kita daripada kemungkaran ni semua kan. Orang ni. Macam mana boleh masuk dalam neraka pula ni? Takkan, yalah, kalau kita yang baru pertama kali dengar hadis ini, kita kata, takkan silap lorong pula, tersilap tempat ke apa? Tak. Rupanya apa? Dengar baik-baik. Nabi SAW menceritakan, orang yang baru dilempar masuk dalam neraka dalam keadaan yang sangat dahsyat itu menjawab, bala qad kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi. Dia kata, ya benar, memang betul pun, saya dulu adalah orang yang menyeru, yang mengajak kalian semua untuk melakukan perkara-perkara ma'ruf, perkara-perkara baik. Memang saya yang ngajak. Memang saya yang suruh. Memang saya yang menyeru kalian semua. Akan tetapi wala atihi, akan tetapi saya sendiri pun tak buat. Saya sendiri pun tak buat. Saya ajak kalian semua. Saya suruh kalian buat itu, buat ini, amalan itu, amalan ini. Saya sendiri pun tak buat. Wa anha 'anil munkar wa atihi. Dan memang aku yang larang kalian semua daripada melakukan perkara mungkar yang dibenci, yang dimurkai oleh Allah SWT. Kan tapi aku sendiri pun buat. Aku sendiri pun buat. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Apa pelajaran dapat kita ambil di sini? Dua perangai, dua sifat, tak kiralah pendakwah ke, penceramah ke, siapa pun, dua perangai ini boleh menghumbankan seseorang ke dalam neraka Allah,
dalam keadaan yang sangat menghinakan. Apakah dua perangai tersebut? Pertama, suruh orang buat baik sedang diri sendiri pun tak buat. Kedua, melarang orang dari melakukan perkara mungkar tapi sendiri yang buat kemungkaran tersebut. Ya Allah, peliharalah kami, selamatkanlah kami ya Allah daripada terjerumus, daripada termasuk, dari tersenarai dalam kalangan manusia-manusia yang terhina seperti ini ya Allah, manusia yang cakap tak serupa bikin, ataupun melarang orang dari bikin benda maksiat, dia sendiri yang bikin maksiat. Ya Allah, peliharalah kami ya Allah. Sebab itu saya mengajak diri saya dan kita semua sahabat-sahabat, rakan-rakan penonton, mari sama-sama kita teladani sifat akhlak orang-orang soleh. Orang-orang soleh, para alim ulama terdahulu, mereka sangat berpegang pada prinsip yang bagus-bagus yang diamalkan dalam hidup mereka. Antaranya adalah pertama, selalu mengajak pada ma'ruf dan melarang daripada perkara yang mungkar. Yang dalam Quran surah Ali Imran ayat 110, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kata Allah, kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia, menyuruh kepada yang ma'ruf, yang baik-baik, dan mencegah dari yang mungkar, dan beriman kepada Allah. Bukan sekadar suruh orang buat baik dan larang daripada kemungkaran, larang daripada melakukan kemungkaran, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, saya kadang bila tiap kali mengenangkan hadis ini ataupun ayat Quran tadi ni, surah As-Saff ayat 2 hingga 3 tu, saya sendiri pun kadang rasa macam, ya Allah, bimbangnya kita suruh orang buat baik, kita suruh ataupun kita melarang orang daripada buat benda yang tak baik. Kadang-kadang keterlanjuran kita kan dalam hidup, kita tak bagi orang mengumpat, membawah, mengutuk. Kadang secara tak sedar, kita yang melarang tadi yang mengutuk orang. Kutuk ustaz-ustaz, kutuk penceramah lain, pendakwah lain, kutuk masyarakat. Allahu Akbar. Tengok orang tak datang masjid, kita kata, dia tu macam dekat je dengan neraka. La ilaha illallah. Peliharalah mulut kami ya Allah, mulut orang beriman. Wa tu'minuna billah. Orang mulut beriman tak akan cakap macam tu. Orang mulut beriman berhati-hati ketika menuturkan tiap baris ayat katanya itu. Takkan mudah laju dan luncur untuk nak mengatakan sesuatu yang boleh menghumban dia ke neraka Allah. Na'udzubillah min zalik. Sebab itu banyak-banyak kalau berdoa ni, kita nak dengan percakapan kita, perbuatan dan amalan kita boleh bawa masuk ke dalam syurga Allah. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal jannah wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin. Amin ya rabbal alamin. Saya ulang sekali lagi. Allahumma inna nas'alukal jannah wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin. Ya Allah, kami memohon padamu syurga ya Allah, dan apa jua yang boleh mendekatkan kami dengan syurgamu ya Allah, dengan percakapan pertuturan kami dan juga dengan perbuatan kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin.